Trak bro, apa ini? Ya Aci ringer, Kyoto Aci ringer 1,8 in warna kering. Trak bro, apa ini? Ya lagi. Wrong. Packing. Oh. Dapat ikan citi, bro. Dapat lagi Yebi Jiko Debra Gede. Woi
PGD. Pendapatan hari ini monolo. Wow, selalu kan. Cukup buat makan malam. Itu yang kecil-kecil dapatnya rakap anu. Labuk mancing.